Selamat pagi dan selamat kembali bersama kami di Tabuan Jaya Anglican Church Kuching di Kebaktian Perjamuan Rohani. Tuhan Tritunggal, satu atau tiga. Bersama kami di dalam kebaktian pada pagi ini, di mana saya akan berkhutbah daripada Matius 28, 16 hingga 20. Tetapi sebelum itu, jangan lupa menjadi pengikut kami di Facebook, di Instagram, dan juga di YouTube. Dan jangan lupa untuk like video ini. Masuk gerbangnya bersyukur dengan penuh pujian, bersuka di hadiratnya, nyanyi besarkan agung namanya, puji dia jublah sangkakala, musik dan tarian, semua makhluk di bumi di surga dengan senang hati angkat pujian, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Yesus Kristus Allah Tuhanku, pencipta segalanya, datang sujud di hadapannya, angkat tanganmu, naikkan pujian, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya, sebab Tuhan baik, anugerahnya kekal selamanya. Tuhan beserta kamu. Semua, Allah yang Maha Kuasa, hati manusia terbentang di hadapanmu. Semua keinginan diketahuimu dan tiada rahsia tersembunyi darimu. Sucikanlah hati kami dengan ilham Roh Kudus-Mu agar kami dapat mengasihi-Mu dengan sepenuh hati dan memuliakan nama-Mu yang kudus melalui Yesus Kristus Tuhan kami. Amin. Allah begitu mengasihi dunia sehingga menganugerahkan anak tunggalnya Yesus Kristus demi menyelamatkan kita dari dosa, menjadi pembela kita di syurga dan membawa kita ke kehidupan kekal. Marilah kita mengakui dosa-dosa kita dalam penyesalan dan keimanan dan berikhtiar untuk melakukan perintah-perintah Allah serta hidup dalam kasih dan kesejahteraan dengan semua orang.
Allah Maha Kuasa Bapa Syurgawi, kami telah berdosa terhadap Engkau dan terhadap sesama kami manusia dalam fikiran, pertuturan dan perbuatan melalui kelalaian, kelemahan dan kesalahan yang disengajakan. Kami amat menyesal dan bertaubat akan dosa-dosa kami demi anak-Mu Yesus Kristus yang mati untuk kami. Ampunilah dosa kami yang lepas agar kami dapat melayani Tuhan dalam kehidupan yang baru demi kemuliaan nama-Mu. Amin. Kami meminta kepada-Mu Tuhan yang Maha Pengasih, mengurniakan kepada setiap anak-Mu yang percaya kepada keselamatan dan pengampunan, supaya mereka disucikan daripada semua dosa mereka dan dapat melayani Engkau dengan kerendahan hati oleh Yesus Kristus, anak-Mu Tuhan kami, yang hidup dan memerintah bersama dengan Engkau dan Roh Kudus, satu Tuhan, kini dan selama-lamanya. Amin. Tuhan, kasihanilah kami. Kristus, kasihanilah kami. Tuhan, kasihanilah kami. Semua kemuliaan kepada Allah di tempat tertinggi dan damai sejahtera kepada umat-Nya di bumi. Tuhan Allah, Raja Surga, Allah Maha Kuasa dan Bapa, kami menyembah-Mu, kami bersyukur kepada-Mu, kami memuji-Mu sebab kemuliaan-Mu. Tuhan Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah Bapa, Tuhan Allah, Domba Allah, Engkau menanggung dosa dunia. Kasihanilah kami. Engkau duduk di sebelah kanan Bapa, terimalah doa kami. Engkau sahajalah yang kudus, Engkau sahajalah yang Tuhan, Engkau sahajalah yang Maha Esa, Yesus Kristus dengan Roh Kudus dalam kemuliaan Allah Bapa. Amin. Doa ringkas semua. Allah yang Maha Kuasa dan Kekal, Engkau telah melimpahi kami hamba-Mu dengan berkat, dengan pengakuan iman yang benar dan kemuliaan Trinity yang abadi, dan di dalam kuasa keagungan Tuhan untuk menyembah kesatuan. Peliharalah kami agar teguh dalam iman, semoga sentiasa dipertahankan dari segala kejahatan melalui anak-Mu Yesus Kristus Tuhan kami, Dia yang hidup dan memerintah dengan-Mu dalam kesatuan Roh Kudus, Allah yang tunggal, sekarang dan selama-lamanya. Pembacaan pada hari ini dipetik daripada kitab Yesaya pasal 40 ayat 12 hingga 17 dan terus kepada ayat 27 hingga akhir. Beginilah firman Tuhan. Siapakah yang menyukat air di telapak tangannya, yang mengukur langit dengan jengkal, yang memuat debu tanah di dalam takaran, yang menimbang gunung-gunung dengan timbangan dan bukit-bukit dengan neraca? Siapakah yang mengetahui pikiran Tuhan atau mengarahkannya sebagai penasihatnya? Kepada siapakah dia meminta nasihat untuk mendapat pemahaman? Dan siapakah yang mengajarnya jalan keadilan? Siapakah yang mengajarnya pengetahuan dan memberitahukan jalan pengertian kepadanya? Sesungguhnya bangsa-bangsa seperti setitik air dalam timba dan dianggap seperti debu pada neraca. Sesungguhnya dia mengangkat pulau-pulau seperti debu halus. Lebanon tidak cukup untuk dijadikan kayu api, dan binatang-binatangnya tidak cukup untuk dijadikan korban bakaran. Segala bangsa seperti tidak ada di hadapannya. Mereka dianggapnya hampa dan sia-sia. Mengapakah engkau berkata begini, wahai Yakub, dan berbicara begini, wahai Israel? Jalan hidupku tersembunyi daripada Tuhan,
dan hak aku dijauhkan Allahku. Tidakkah kau tahu? Tidakkah kau dengar? Tuhan ialah Allah yang kekal, yang menciptakan hujung-hujung bumi. Dia tidak akan menjadi letih ataupun penat. Pengertiannya tiada hadnya. Dia memberikan kekuatan kepada yang letih dan menambah tenaga kepada mereka yang tidak berdaya. Orang muda menjadi letih dan penat, para teruna jatuh tersandung. Tetapi mereka yang menanti-nantikan Tuhan akan mendapat kekuatan baru. Mereka akan terbang tinggi dengan sayap seperti burung Raja Wali. Mereka akan berlari dan tidak menjadi penat. Mereka akan berjalan dan tidak menjadi lesu. Inilah firman Tuhan. Bacaan kedua diambil daripada 2 Korintus pasal 13 ayat 11 hingga akhir. 2 Korintus pasal 13 ayat 11 hingga akhir. Akhir kata, saudara-saudara seimanku, kuucapkan salam perpisahan dahulu. Berusahalah menjadi sempurna. Senangkan hati, bulatkan muafakat, hidup rukun damai, maka Allah sumber kasih dan damai sejahtera akan besertamu. Bersalamanlah dengan ciuman suci. Semua orang saleh di sini berkirim salam kepadamu. Semoga kasih kurnia Tuhan Yesus Kristus, kasih Allah dan keakraban Roh Kudus menyertai kamu semua. Amin. Inilah firman Tuhan. Bacaan firman Injil diambil dari Matius 28, 16 sampai 20. Matius 28, 16 sampai 20. Kemudian murid Yesus yang 11 itu pergi ke Galilea, ke gunung yang telah ditetapkan olehnya. Di sana mereka melihatnya lalu menyembahnya. Namun demikian, ada antara mereka yang ragu. Yesus berkata kepada mereka, "Segala kekuasaan telah diserahkan kepadaku, baik di syurga maupun di bumi. Oleh itu pergilah, jadikan semua bangsa muridku. Baptislah mereka dengan nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ajar mereka supaya taat akan segala perkara yang telah kuperintahkan kepadamu. Aku akan sentiasa bersamamu hingga ke akhir zaman." Inilah Injil Kristus. Selamat pagi dan selamat bertemu kembali saudara-saudari seiman. Selamat bersama kembali di kebaktian perjamuan rohani dari Tabuan Jaya Anglican Church, Kuching. Hari Ahad ini adalah satu lagi hari yang signifikan di dalam takwim gereja kita kerana ianya dimaktubkan sebagai hari memperingati perwatakan Tuhan kita yang sangat unik, iaitu ketritunggalannya. Umumnya umat Kristian percaya akan Tuhan yang Tritunggal, iaitu Tuhan Bapa, Anak dan Roh Kudus. Ketiga-tiga adalah Tuhan, namun punya persona dan ciri-ciri yang berlainan. Namun mereka semuanya adalah Tuhan. Bukan tiga, tetapi satu. Konsep ini memangnya sukar difahami dan diterima oleh kebanyakan manusia biasa dari dahulu sehinggalah sekarang, dan saya yakin sehingga ke akhir zaman. Namun perkara ini sudah ada dinyatakan oleh Tuhan melalui Alkitabnya dari dulu lagi. Di dalam Perjanjian Lama sudah ada rujukan kepada wujudnya Tuhan yang Tritunggal. Cuma rujukan itu tidak diperjelaskan
oleh Tuhan pada masa perjanjian lama kerana bukan waktunya lagi. Namun dengan kedatangan Yesus Kristus, Tuhan kita menampakkan dengan jelas akan cirinya yang Tritunggal. Namun perkataan Tritunggal itu sendiri tidak wujud di dalam Alkitab sebagai satu perkataan. Tetapi Tuhan menunjukkan dengan jelas kenyataan itu pada setiap muka surat Alkitab kita. Sebagai umat Kristian, kenyataan ini kita terima tanpa banyak soal. Namun kita tidak dihalang untuk meneliti dan mendalami Alkitab. Untuk mencari bukti akan ketritunggalan Tuhan kita ini. Dan kita akan menjumpai, sekiranya kita mendalami dan meneliti berlandaskan pimpinan Roh Kudus, kita akan mendapati bahwa ini satu kenyataan yang benar. Pagi ini saya tidak akan menghuraikan kenyataan ini kerana saya mahu membawa kita untuk mendalami impak ketuhanan Tritunggal ini kepada kita sebagai umat Kristian sekarang. Saya akan melakukannya berdasarkan bacaan Injil menurut Matius 28 ayat 16 hingga 20 seperti yang sudah dibaca oleh Reverend Lawrence tadi. Saya harap Anda akan membuka Alkitab Anda ke bacaan tersebut sambil saya berkongsi pada pagi ini. Tetapi sebelum itu, mari kita berdoa. Bapa kami yang di syurga, dikuduskanlah nama-Mu. Terpujilah Engkau, Tuhan Yesus, yang menyelamatkan kami dari dosa dan mati. Ajarilah kami untuk menjadi murid-murid-Mu yang taat dan setia melalui Roh Kudus-Mu. Bertuturlah kepada anak-anak-Mu melalui hamba-Mu ini. Semoga segala yang kututurkan dengan lidah dan kurendungkan dalam hati diterima oleh-Mu ya Tuhan, batu pejalku dan penebusku. Amin. Marilah kita melihat bacaan Injil menurut Matius 28 ayat 16 hingga 20. Kemudian murid Yesus yang 11 itu pergi ke Galilea, ke gunung yang telah ditetapkan olehnya. Bacaan Injil kita pada pagi ini meletakkan kita di Galilea bersama ke-11 murid-murid Yesus. Mereka di situ kerana telah diperintahkan oleh Yesus melalui Maria Magdalena dan Maria yang satu lagi, yang seorang lagi, di dalam seperti apa yang kita temui di Matius 28:10. Namun secara amnya, para cendekiawan Alkitabiah bersetuju bukan setakat ke-11 murid Yesus sahaja, namun mereka disertai oleh murid-murid Yesus yang lain. Ini penting kerana apa yang akan diceritakan di dalam ayat 17. Ayat 17. Di sana mereka melihatnya lalu menyembahnya. Namun ada antara mereka yang ragu. Mereka yang berada di situ melihat Yesus namun masih ragu. Sukar untuk menerima yang ke-11 murid Yesus itu meragui siapa Yesus yang sebenarnya, yang sudah bangkit. Kemungkinan yang lebih besar, yang meragui dia adalah murid-muridnya yang lain. Yang tidak dekat dengan Yesus, seperti mana yang 11 itu tadi. Namun Yesus meyakinkan mereka agar mereka tidak ragu, tidak meraguinya lagi. Ayat 18. Yesus datang dan berkata kepada mereka, segala kekuasaan telah diserahkan kepadaku, baik di syurga maupun di bumi. Yesus menyatakan bahawa dia sudah diberi kekuasaan atas segala-galanya yang wujud. Ini satu kenyataan yang besar, yang sungguh besar bagi seorang manusia. Namun Yesus bukan setakat manusia. Saudara-saudari seiman, dengan menyatakan yang dia berkuasa atas segala-galanya di syurga maupun di bumi, dia menunjukkan ketuhanannya. Dia menunjukkan ketuhanannya secara jelas.
Bagi sesiapa yang menanya dan menyoal, bila masa Yesus menyatakan dia Tuhan, nah di sini dia menyatakannya dengan sangat jelas. Tidak ada manusia yang boleh mengatakan ada kekuasaan di surga dan di bumi. Yesus jelas menyatakan ketuhanannya kepada semua yang membaca. Seterusnya Yesus juga mengaku dia diberi kekuasaan. Siapa yang memberi kekuasaan ini? Jawabannya adalah Tuhan Bapanya yang di surga. Yesus sudah menyatakan di dalam Injil menurut Yohanes 10 dan 14 bahwa dia dan Bapanya adalah satu. Seperti mana seorang anak taat kepada Bapanya, begitulah Yesus dan Bapanya di surga. Walaupun mereka sama-sama Tuhan, namun mereka mempunyai peranan yang berbeza. Sekali lagi Yesus menyatakan bahwa dia Tuhan anak yang taat kepada Bapanya, yang memberikannya kekuasaan di surga dan di bumi. Oleh karena itu saudara-saudari seiman, kita tidak perlu ragu-ragu, tidak perlu was-was seperti mana segelintir murid Yesus tadi. Kita harus yakin dengan kenyataan itu, sekaligus berani dengan pendirian kita bahwa Yesus adalah Tuhan. Dan Tuhan adalah Tuhan yang Tritunggal. Dunia pasti menafikan kenyataan ini. Namun kita sebagai orang yang beriman harus teguh dan tegap dalam iman dan kepercayaan kita kepada Tuhan Tritunggal ini. Ayat 19. Oleh itu pergilah, jadikan semua bangsa muridku. Baptislah mereka dengan nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Ajarlah mereka supaya taat akan segala perkara yang telah kuperintahkan kepadamu. Seperti mana minggu lepas kita memperingati kelahiran gereja melalui pemberian Roh Kudus oleh Yesus pada hari Paskah dan juga pemberian Roh Kudus secara keseluruhannya pada hari Pentakosta. Umat Kristen diutuskan untuk memberitakan berita baik kepada semua orang. Yesus cukup jelas dalam pengutusan ini. Sebenarnya pengutusan ini satu perintah kepada setiap umat Kristen. Bukan segelintir saja, namun ke semua umat Kristen. Bagaimana ini berlaku? Saudara-saudari seiman, Yesus memerintah kita untuk pergi kepada semua manusia dengan berita baik, untuk dikongsikan dengan mereka. Berita baik Yesus itu terkandung di dalam Alkitab yang diberikannya kepada kita sebagai alat operasi kita dalam memberitakan berita baik. Di dalam Alkitab terkandung semua yang perlu dan penting bagi mengajar, menegur, membetulkan, dan mendidikkan ke arah kebenaran. Seperti mana yang ditulis oleh Paulus di dalam 2 Timotius 3:16. Beralaskan Alkitab ini, Yesus mengutuskan kita menjadi muridnya dan menjadi pemuridnya. Pembaptisan yang diperintahkannya pula adalah satu perkara yang penting, yang harus dilakukan dengan tertib dan berhemat di dalam nama Tuhan Tritunggal kita. Pembaptisan adalah petanda yang jelas di mata manusia yang dapat dilihat berlaku secara langsung oleh semua orang. Pentingnya pembaptisan adalah supaya semua orang tahu dan nampak seseorang itu sudah percaya kepada Tuhan Tritunggal. Pada asasnya, pembaptisan itu petanda luaran yang menunjukkan kepada realiti dalaman, yaitu transformasi sebenar di dalam manusia yang sudah percaya. Daripada manusia yang lama hidup dalam dosa kepada manusia yang baru hidup di dalam Tuhan Yesus. Yang penting saudara-saudari di dalam pembaptisan
adalah transformasi sebenar di dalam kehidupan seseorang. Apabila dia menerima kenyataan yang Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamatnya. Seterusnya Yesus memerintah kita untuk mengajar setiap manusia yang percaya supaya mereka taat akan segala yang diperintah Yesus. Ada 2 perkara yang penting kepada setiap murid Yesus di dalam kenyataan ini. Yang pertama, murid harus mengajar perintah-perintah Yesus. Pengajaran ini bermula pada aspek pemberitaan supaya orang yang diajar itu percaya. Selepas itu pembaptisan. Ingat, pembaptisan itu menandakan secara jelas transformasi dalaman dari manusia yang lama kepada manusia yang baru di dalam Kristus. Namun pengajaran itu tidak berhenti di situ. Tidak terhenti di situ saja. Tetapi berterusan sehingga ke akhir hayat. Kita didorong untuk terus belajar dan membangun di dalam iman kita oleh Paulus. Di dalam Kolose ayat 2, bab 2 ayat 6 hingga 7. Pengajaran dan pembelajaran itu proses yang berkesinambungan dan cuma berhenti apabila seseorang yang beriman itu sudah mati. Kedua, perintah-perintah Yesus adalah ringkas, namun sukar dilakukan. Kenapa sukar dilakukan? Karena apabila dilakukan cuma dengan kebijaksanaan dan kuasa diri sendiri, ia akan sukar. Namun bersama dengan Roh Kudus, tidak mustahil. Menurut Yesus dalam Matius 22 ayat 37 hingga 40, semua harus mengasihi Tuhan dan mengasihi sesama manusia. Ringkasnya, namun sukar dilakukan tanpa pertolongan Roh Kudus. Namun itulah yang harus diajar kepada semua murid Yesus agar mereka menjadi muridnya yang taat. Pada masa ini, kita sedang gempar membaca mengenai diskriminasi dan kezaliman yang menimpa George Floyd dan mereka yang minoriti di negara Amerika Syarikat. Sekiranya kita mendalami masalah dan isu ini, kita akan nampak bahwa perintah untuk mengasihi sesama manusia diabaikan. Apabila tiada kasih sesama manusia, bagaimana seseorang itu dapat mengasihi Tuhan yang mencipta semua manusia? Ini mungkin satu penyederhanaan isu perkauman di Amerika Syarikat. Namun pada asasnya, masalah timbul, isu timbul daripada tidak mentaati perintah Tuhan Yesus tersebut. Pemuridan yang betul dan efektif berlaku sekiranya murid-murid Yesus diajar untuk taat kepada perintahnya secara keseluruhan dan berdasarkan pengajaran Alkitabiah. Ayat 20, bahagian yang terakhir. Yesus menyatakan, "Aku akan sentiasa bersamamu sehingga ke akhir zaman." Apabila Yesus menyatakan perkara ini, dia ingin meyakinkan murid-muridnya agar mereka tabah menjalani kehidupan yang baru sebagai utusannya. Kita kini tahu betapa mencabarnya kehidupan para murid Yesus ini setelah hari Pentakosta. Penganiayaan yang mereka lalui cukup sukar dan kebanyakan mereka menemui ajal di tangan musuh Tuhan Yesus. Sehingga ke hari ini para murid Yesus masih diperlakukan demikian. Ramai yang disiksa dan dibunuh secara kejam. Namun sebagai murid Yesus yang taat dan setia, kita yakin yang kita menempuhi segala penderitaan ini dengan penuh tabah oleh kerana janji Yesus itu. Anda bertanya saudara-saudari seiman, bagaimana kita mau yakin dengan janji Yesus? Pertama kita tahu yang Yesus itu tidak berbohong. Kenapa? Karena dia Tuhan.
Tuhan tidak pandai berbohong. Tuhan tidak boleh berbohong. Janjinya boleh dipercayai dengan penuh keyakinan. Kedua, oleh kerana Tuhan kita adalah Tuhan Tritunggal, Yesus mampu bersama kita semua pada masa yang sama sehingga ke akhir zaman. Bukan sekadar kita, tetapi semua manusia yang beriman dengannya. Ini adalah kerana di dalam kesatuan Tritunggal Tuhan adanya Roh Kudus yang juga Tuhan. Roh Kudus itu adalah Roh Tuhan. Kerana Yesus adalah Tuhan, maka Roh Kudus itu adalah Roh-Nya. Roh Kudus memenuhi setiap orang Kristen dan hidup di dalam mereka. Kehadiran Roh Kudus dalam setiap umat Kristen adalah kehadiran Yesus bersama muridnya. Ketiga, kita percaya bahawa sekiranya seseorang benar-benar beriman kepada Yesus dan dipenuhi Roh Kudus, mereka tidak akan berhenti menjadi Roh Kudus. Ini adalah kerana Roh Kudus akan memastikan murid Yesus itu mampu terus hidup dan beriman kepada Tuhan Yesus. Walaupun dia dicuba, menempuhi percubaan, walaupun dia jatuh berdosa, Roh Kudus akan menyedarkan dia akan dosanya itu dan menunjukkan jalan keluar. Roh Kudus menyebabkan dia bertaubat kepada Tuhan yang setia. Yesus melalui Roh Kudusnya seumpama menghulurkan tangannya untuk mengangkat murid-muridnya yang jatuh berdosa agar mereka insaf, agar mereka bertaubat kepadanya, dan agar mereka berusaha untuk menjadi murid yang lebih baik, yang lebih taat. Yesus tidak akan membiarkan murid-muridnya berdosa secara berterusan, seperti mana yang diperkatakan oleh Yohanes di dalam 1 Yohanes 3:9. Saudara-saudari seiman, kita juga diingatkan mengenai Tuhan kita yang menguatkan umatnya yang setia di dalam bacaan Yesaya 40:31 tadi. Dia akan memperkasakan kita agar kita dapat terbang tinggi seperti Raja Wali. Satu kiasan kepada keyakinan umatnya apabila hidup taat kepadanya di dunia ini. Sebagai kesimpulan, untuk menjadi seorang Kristen, kita harus melalui proses menjadi murid Yesus. Bermula dengan pembaptisan di dalam nama Tuhan Tritunggal yang sekali sahaja, dan dilanjutkan melalui pembelajaran yang berkesinambungan mengenai Tuhan kita melalui Alkitab. Namun kita tidak akan dapat menjadi orang Kristen sekiranya tidak ada orang yang memberitakan kepada kita mengenai berita baik Yesus itu. Maka pentingnya bagi seorang Kristen untuk memberitakan berita baik kepada semua orang tanpa merasa ragu-ragu. Umat Kristen harus berkeyakinan tinggi yang Yesus adalah Tuhan dan Juru Selamat dunia. Kerana Tuhan Bapa kita di surga sudah bersaksi akan fakta ini di dalam Alkitabnya. Oleh kerana Tuhan kita adalah Tuhan Tritunggal, maka Yesus dapat bersama umatnya sehingga ke akhir zaman. Di dalam rohnya dia memberi kuasa dan memperkasakan kita untuk menjadi umat utusannya yang baik dan taat. Maka saudara-saudari seiman, jangan sia-siakan panggilan Tuhan Yesus kepada kita ini. Bangkit dan pergilah memberitakan berita baik kepada semua manusia. Baptisah mereka di dalam nama Tuhan Tritunggal kita, Bapa, Anak dan Roh Kudus. Ajarlah mereka menjadi umat Kristen, murid Kristen yang taat dan setia sehingga ke akhir hayatnya. Walaupun kita sekarang di dalam keadaan yang menghadkan pergerakan kita,
kita masih boleh memberitakan berita baik kepada orang lain. Karena itulah Tuhan memberikan kepada kita teknologi yang tersedia. Kita boleh berkongsi dengan teman-teman yang selama ini mungkin kita tidak rapat dengannya. Misalnya, media sosial yang kita selama ini gunakan untuk menghiburkan hati kita, sekarang boleh kita gunakan untuk berkongsi mengenai bagaimana Yesus menyelamatkan kita dan mampu menyelamatkan orang lain. Seperti saranan Paulus di dalam Efesus bab 5, 15 hingga 16. Gunakan semua peluang yang ada dengan sebaik-baiknya. Maka bangkitlah saudara-saudari seiman dan jadilah utusan Yesus yang taat. Semoga Tuhan Tritunggal kita memberkati kita demi kemuliaan-Nya. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami di surga, dimuliakan nama-Mu. Kami berdoa agar Engkau sentiasa mengingatkan kami akan perintah pengutusan anak-Mu Yesus Kristus kepada kami untuk menjadikan semua manusia murid-Nya yang taat dan setia. Beri kami kuasa untuk berani memberitakan berita baik-Mu dengan penuh keyakinan. Perkasakan kami dengan pengetahuan daripada-Mu melalui Alkitab yang telah Engkau berikan kepada kami. Pastikan kami tidak berhenti belajar mendalami-Mu Tuhan, agar kami dapat meningkat dari kemuliaan ke kemuliaan selaras dengan kehendak-Mu. Dengan penuh keyakinan kami berdoa dalam nama Yesus Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup dan berkuasa bersama-sama-Mu dalam kesatuan Roh Kudus, satu Tuhan, sekarang dan selama-lamanya. Amin. Kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan nama-Mu, ku beri kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan nama-Mu, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti Engkau, tiada seperti suara pujian, ku agungkan nama-Mu, ku beri kemuliaan dan hormat, ku angkat suara pujian, ku agungkan nama-Mu, sebab Kau besar, perbuatan-Mu ajaib, tiada seperti seperti Engkau, sebab Kau besar, perbuatan
Pengakuan iman Nisya. Kami percaya kepada Allah yang tunggal, Dia Bapa yang Maha Kuasa, pencipta langit dan bumi, juga segala sesuatu yang kelihatan dan tidak kelihatan. Kami percaya kepada Tuhan yang tunggal, Yesus Kristus, Anak Tunggal Allah, yang abadi diperanakkan oleh Bapa, Allah daripada Allah, terang daripada terang, Allah benar daripada Allah benar, diperanakkan, bukan dijadikan. Dia sama dengan Bapa, melaluinya segala sesuatu dijadikan. Untuk kita dan keselamatan kita, Dia turun dari syurga oleh kuasa Roh Kudus. Dia dikandungkan oleh perawan Maria dan jadi manusia. Demi kita, Dia disalibkan semasa pemerintahan Pontius Pilatus. Dia menderita, diseksa hingga mati dan dikuburkan. Pada hari ketiga, Dia bangkit menurut yang dinabuatkan dalam Alkitab. Dia naik ke surga dan duduk di sebelah kanan Bapa. Dia akan kembali dalam kemuliaan untuk menghakimi orang yang masih hidup dan yang telah mati. Dan kerajaannya tidak akan berakhir. Kami percaya kepada Roh Kudus, Dia Tuhan pemberi hidup, yang datang daripada Bapa dan Anak. Bersama Bapa dan Anak Dia disembah dan dimuliakan. Dia telah berfirman melalui para nabi. Kami percaya pada Eklesia yang satu, kudus, katolik, dan rasuli. Kami mengakui satu pembaptisan untuk pengampunan dosa. Kami menantikan kebangkitan orang yang telah mati dan kehidupan di dunia yang akan datang. Amin. Marilah kita berdoa untuk Eklesia dan untuk dunia ini, dan marilah kita berterima kasih atas berkat dan kebaikan Tuhan kepada kita. Haleluya. Allah yang Maha Kuasa, Bapa Syurgawi kami, Engkau telah berjanji melalui anak-Mu, Yesus Kristus, untuk mendengar kami apabila kami berdoa dalam iman. Ya Bapa, kami berdoa Engkau perkasakanlah bishop kami, Danon Jude, penolongnya Nelson Ugas, dan semua eklesia-Mu dalam pelayanan Kristus, supaya orang yang mengakui nama-Mu dapat bersatu dalam kebenaran-Mu, hidup bersama-sama dalam kasih-Mu, dan mendedahkan kemuliaan-Mu di dunia. Engkau iringilah hamba-hamba-Mu di Diosis Kuching ini, ya Bapa, agar segala yang dirancang untuk gereja-Mu di ladang tuai ini akan mengikut rencana dan rentak hati-Mu, ya Bapa. Perkuatkanlah para pekerja gereja dengan Roh Kudus, agar terbaik-Mu dapat disebarkan bagi mereka yang belum mengenal nama Yesus Kristus. Tanpa Roh Kudus-Mu, ya Bapa, kami tidak berdaya melakukan apa-apa. Curahkanlah Roh Kudus-Mu untuk memperkasakan hamba-hamba-Mu yang melayan di eklesia-Mu. Tuhan, dalam belas kasihan-Mu, kurniakanlah kebijaksanaan kepada semua yang memerintah, agar negara ini dipimpin dalam jalan keadilan dan kedamaian. Di Malaysia, ya Bapa, kita bersyukur atas berkat yang Engkau curahkan kepada negara ini. Kami doa agar Engkau berikan pemimpin negara ini kebijaksanaan untuk mentadbir dengan jayanya segala sumber-sumber yang telah Engkau berkati kepada negara ini. Lebih-lebih lagi dalam mereka merancang untuk melindungi rakyat dan cabaran-cabaran ekonomi disebabkan oleh pandemik COVID-19 di masa ini. Tuhan, dalam belas kasihan-Mu, kurniakanlah rahmat kepada kami, keluarga dan sahabat handai, serta juga jiran-jiran kami, supaya kami dapat melayani Kristus dalam pelayanan kami sesama sendiri dan saling mengasihi seperti Dia
mengasihi kami. Dan walaupun umat-Mu ya Bapa tidak dapat bersekutu secara fizikal, namun kami percaya Engkau tetap menyertai kami dalam persekutuan kami secara rohani dengan Roh Kudus-Mu. Tuhan, dalam belas kasihan-Mu, kita doakan pemulihan kepada semua yang menderita dalam jasmani, jiwa, dan rohani, dan berilah mereka ketabahan dan pengharapan semasa dalam kesulitan, dan berilah mereka keriangan akan keselamatan-Mu. Ya Bapa, dalam masa kesulitan disebabkan pandemik COVID-19 ini, kami berserah kepada Engkau untuk memulih mereka yang sakit di hospital di seluruh negara disebabkan virus ini, agar mereka sedar kesembuhan ini datang dari-Mu ya Bapa. Engkau lindungilah mereka dari golongan tua dan kanak-kanak, agar mereka bebas dari ancaman virus. Juga kita doakan Engkau lindungi para dokter, jururawat, polis, askar, mereka di barisan hadapan, agar mereka dan keluarga mereka bebas dari jangkitan virus dalam mereka menjalankan tugas harian mereka. Berilah mereka ketabahan, kekuatan untuk melakukan tugas mereka. Kita juga berdoa agar Engkau berkatilah para penyelidik yang bekerja untuk menghasilkan vaksin atau ubat dalam masa yang terdekat yang boleh mengubati pesakit dan mengawal penularan virus tersebut. Berilah mereka kebijaksanaan dalam mereka bekerja bertungkus lumus di pusat-pusat penyelidikan di serata dunia. Kita juga berdoa belas kasih dari Engkau ya Bapa bagi mereka yang kehilangan punca pendapatan disebabkan pandemik ini, agar Engkau membekalkan keperluan harian mereka. Sentuhlah hati mereka yang mampu menghulur pertolongan, agar mereka yang memerlukan akan diberkati dalam bekalan asas atau mendapat peluang pekerjaan. Dalam semua ini ya Bapa, kami tetap memuji Engkau dan memberi syukur kepada Engkau kerana Engkau tetap mengawal keadaan. Engkau yang Maha Kuasa dan penuh pengetahuan dan kefahaman. Tuhan, dalam belas kasihan-Mu, dengarkanlah kami dan kami mengingati mereka yang telah mati dalam iman Kristus. Menurut perjanjian-Mu, berikanlah kami bersama-sama mereka bahagian dalam kerajaan-Mu yang abadi. Sambil bersukacita dalam persekutuan semua orang saleh-Mu, kami menyerahkan diri kami dan semua orang Kristian kepada kasih-Mu yang tidak berubah. Bapa yang pengasih, terimalah doa ini demi anak-Mu Yesus Kristus, Juru Selamat kami. Amin. Oleh kerana sekarang kita tidak boleh bersama menjamu roti dan wain di gereja, marilah kita bersama-sama menjamu tubuh dan darah Yesus secara rohani dengan keyakinan yang kita beroleh berkat yang sama daripadanya. Marilah kita berdoa dan memuji Allah Bapa kerana Yesus Kristus menjadi pengantara kepada kita. Marilah kita berdoa supaya kita dapat menerima Yesus Kristus di dalam hati kita supaya Dia dapat memelihara dan menguatkan kita. Mari kita berdoa. Tuhan Allah bersama dengan semua orang Kristian di setiap gereja-Mu dalam eklesia-Mu, di mana tubuh dan darah anak-Mu diberikan sebagai korban yang kudus dalam sakramen Eucharis. Kami memuji serta mengenangkan-Mu, kami memberikan tubuh dan roh kami kepada-Mu. Pimpinlah kami bersama dengan Engkau setiap hari,
di dalam nama Yesus Kristus, anak-Mu, Tuhan kami. Amin. Tuhan Yesus Kristus yang mengasihi kami, ketika ini kami tidak berkesempatan untuk menyambut Engkau dalam tubuh sakramen yang telah Engkau arahkan kepada kami. Tetapi kami memohon supaya Engkau berada di dalam hati kami setiap hari. Kami memuji Engkau kerana Engkau telah turun untuk menjadi manusia, kerana pelayanan-Mu Engkau menderita ketika di dunia ini, telah mati, bangkit kembali dan keberangkatan ke syurga. Kami mengasihi Engkau dengan sepenuh hati kami. Janganlah Engkau memisahkan kami daripada-Mu, tetapi biarlah kami merasai kasih-Mu setiap hari. Amin. Tuhan, kasihanilah kami yang berada di sini, kasihanilah kami semua eklesia-Mu. Berikanlah kami kerendahan hati, hati yang mengasihi Engkau dan semua umat-Mu, hati yang suci dan hati yang boleh menahan keinginan diri. Bantulah kami untuk hidup lebih baik berbanding sebelum ini. Bantulah kami untuk takut akan Engkau dan selalu mendahulukan Engkau dalam segala perkara. Dalam semua pekerjaan dan kesusahan kami mendapat kekuatan daripada belas kasihan-Mu. Kasihanilah kami semua manusia, kerana Engkau telah mati untuk memberi kehidupan kepada semua orang. Berikanlah kami belas kasihan dan pengampunan kepada semua orang yang masih hidup. Berikanlah keselamatan dan kehidupan kekal kepada mereka yang telah meninggal dunia. Amin. Marilah kita berdoa seperti yang diajar oleh Juru Selamat kita. Bapa kami di syurga, kuduskanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di bumi seperti di syurga. Berilah kami hari ini keperluan harian kami. Ampunlah dosa-dosa kami seperti kami mengampuni mereka yang bersalah terhadap kami. Janganlah bawa kami ke pencobaan, tetapi bebaskanlah daripada yang jahat. Kerana Engkaulah mempunyai kerajaan, kuasa dan kemuliaan kini dan selama-lamanya. Amin. Damai Allah yang melewati segala pengertian, memelihara hati dan fikiran kamu dalam pengetahuan dan kasih Allah serta anaknya Yesus Kristus Tuhan kita, lalu berkat Allah Maha Kuasa, Bapa, Anak dan Roh Kudus menyertai kamu dan tetap bersama-samamu selalu. Amin. Pergilah dalam damai untuk mengasihi dan melayani Tuhan. Terima kasih kerana bersama kami pada pagi ini. Kami mohon agar semua terus mengikut SOP yang sedia ada. Jangan keluar, diam di rumah kalau tidak perlu. Jangan keluar dan jagalah diri baik-baik. Dan dengan itu berkat Tuhan bersama kamu semua. Berkuasa di bumi di surga.
dan